Ada si biru. Si purple, bro, si purple. Dua tim, dua tim. Ada salah satu tim. Di bangkai. Ada. Sini sini. Hey. Fuck. Nice. Ada siapa lagi? Tak biar. Sisi ada siapa lagi? Tiada yang tiada. Empat. Wait, yeah. That was the whole squad. Nope. Hold tight. I got you back. Hey, yeah, see. Hey, hey, bro. Legit betul-betul tangan. Ada orang dekat ke aku? Go push it, bro. Mati. Dekat sini, go push it. On my marker. I'm there. HP. Mati lah, nice. Let's go, man. Dekat, dekat aku, dekat aku. Tak, man. Why you fight me? Give me a sec. Recharge your shield. You wanna go there or what? Lepas tu dia jalan. Tembak dah. Kat sini. Headshot. Biru. Oh, ada lagi aku. Tahu kan lari, kan lari. Oh aku dapat dia. Last one, last one. Oh mati. Wait. Ada satu behind it. Baik. Dia sesuai lah dia. Oh fuck. Oh, dia kat sini. Last one, last one. Belakang orang, belakang kita. Ha, seko lagi kat belakang kita nampak. Let's go. Aku bunuh Muhammad tu pakai bom dia kat sini. Let's go. Muhammad seorang nanti mati dalam storm aku rasa. Yang kawan dia tu. You are the Apex Champions. Oppo KK. Asal ni. Wei, aku dah first match for sin. Hey, let's go, man. Champion lah. Ha. Boy. Banyak saya di match kau. Ha? Huh?